Okay, alhamdulillah dapat bertemu sekali untuk sambung pelajaran kita. Semoga Allah mudahkan kita untuk memperingati dan memahami ini pelajaran kita, insya-Allah. Semalam kita berhenti hari Rabu kita berhenti kat 30 kan? Okay. So hari ini kita buat 31 lah. Jerman 31. 31. Ha, Taliban dulu. Oh, Taliban eh. 31. Okey. Ah. Wahidun. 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 Wahidun salasu. Salasu nah. Taliban. Kalau perempuan Talibatan pula? Oh, Talibatan ihda ihha apa? Ihda. Ihda. Ihda wa talasuna Talibatan. Ihda ini macam ni ya? Ihda ya. Ihda wa salasuna Talibatan. Ihda. 32 Haji Salma Salma. Salma 32. 32. Nah, 32. Buat Taliban dulu. Salasuna. Tak 32 dia dua buat sebab dulu ya. Eh? Dia dua dulu baru salasun. 32. Dua. Dua isnan. Isnani. Isnani. Salasuna. Wa salasun. Wa salasuna Taliban. Talibatan. Talibatan isnah. Isnatani. Isnah. Isnatani. Isnatani. Wasala suna Talibatan. Isnatani wasala suna Talibatan ya. Ini isnani ya. Ini kalau Taliban isnani wasala suna Taliban. 33 Haji Rahman. 33. Salasatun. Wa salasuna. Taliban. Taliban. Okey, kau Talibatan. Salasun. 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 Wa. Salasun. Wa. Apa ni? Salasuna. Wa salasuna Talibatan. Okey. 34. Salma. 34 arbaatun. Wa salasuna Taliban. Kalau Talibatan? Talibatan arbaun. Wa salasuna Talibatan. Talibatan. Okey, nanti 35 Haji Rahman. 35 khamsatun. Wa salasuna Talibatan. Taliban. Taliban. Okey, Talibatan. Talibatan khamsun. Wa salasuna Talibatan. Ya, 36. Sitatun. Sitatum wa salasuna Taliban. Situn. Wa salasuna Talibatan. Okey.
37. Sab'atun. Sab'atun. Apa ni? Wa salasuna taliban. Okay. Sab'un. Wa salasuna talibatan. Okay, 38. Samania. Sama samaniatun. Wa sal samaniatun wa salasuna taliban. Sama samania. Samani. Samanin. Samanin wa salasuna talibatan. Talibatan. Okay. 39. 39. Tis'atun. Tis'atun wa salasuna taliban. Okay. Kalau talibatan? Talibatan. Apa ni? Tis'un. Wa salasuna talibatan. Okay. 40. Arba'una. Taliban, okay. Arba'una, taliban, dia samalah. Kalau talibatan pun, arba'una, talibatan. 41. 41. Okay. Ini tadi, okay. Salma buat lagi. Satu alamak wahidun wahidun dulu kan wahidun arbauna wahidun ada wa arbauna ya ada wa sekali dan wahidun wa arbauna taliban ini Ni tak ada wa kan? Ihda. Ihda wa arbauna talibatan. Ihda. Talibatan. Talibatan. Ihda wa arbauna talibatan. Okey. 42, Haji Rahman. 42. Isnani. Isnani wa arbauna taliban. Kalau talibatan talibatan isnatani. Isnatani wa arbauna talibatan. Okey. 43. 43 salah satun. Salah satun wa arbauna taliban. Salasun. Salasun arbauna taliban. Salasun wa arbauna talibatan. 44. Arba'atun wa arba'una taliban. Ada lagi. Arba'un lah. Arba'una. Arba'una taliban betul? Taliban. Okey. 44 talibatan. 44. Arba'un. Wa arbauna talibatan. Okey, 45. 45 hamsatun. Hamsatun wa arbauna taliban. Hamsun. Hamsun wa arbauna talibatan. 46. Sittatun.
Latun wa arbauna taliban. Situn wa arbauna talibatan. Okey, 47. Sabatun wa arbauna taliban. Sabun wa arbauna talibatan. Okay, 48. 48. Samaniyatun. Samaniyatun. Wa arbauna taliban. Okay, kalau talibatan? Samanin wa arbauna talibatan. 49. Tis'atun arbauna taliban. Tis'atun wa arbauna taliban. Tis'un wa arbauna talibatan. Dia kalau dia punya puluh kena ada wa ya. Dia mesti wa ya. Okay. 50. Khamsuna taliban. Khamsuna talibatan. Okay, 51. Jiraman, lagi sekali. 51. Wahidun. Wahidun. Wa khamsuna taliban. Ihda wa khamsuna talibatan. Okey, yang kedua. Anak dua isnani wa khamsuna taliban. Isnatani wa khamsuna talibatan. Okey, yang ketiga. 53, Haji Rahman. Salah satun wa amsuna taliban. Salah sun wa amsuna talibatan. Yang dulu empat. Arba'atun wa khamsuna taliban. Arba'u wa khamsuna talibatan. Lagi sekali apa? Arba? Talibatan apa dia tadi? Arba'un. Arba'un, okay. Arba'un wa khamsuna talibatan. 56. Tadi buat apa tadi? Salam buat apa? 4 dia. 24. Arba'un. Okey, 55. Khamsatun. Khamsatun wa khamsuna taliban. Khamsun wa khamsuna talibatan. Okey, 56. Sittatun wa khamsuna taliban. Sittun wa khamsuna talibatan. Okey, 57. 57.
sab'atun. Sab'atun wa khamsuna taliban. Taliban. Sab'un. Sab'un wa khamsuna talibatan. Okey. Ini 28. Samaniyatun wa hamsuna taliban. Samanin. Wa hamsuna talibatan. Nomor 9. Tis'atun wa khamsuna talibatan. Okey. Tis'un. Tis'un wa khamsuna talibatan. Okey. 60. 60 situ. Situna. Situna. Situna taliban. Situna talibatan. 61. Satu wahid. Wahidun. Wahidun. Wasituna taliban. Ihda. Wa situna talibatan. 62 Haji Rahman. Isnan. Isnani. Wasituna talibatan. Taliban. Taliban. Apa tadi? 62. 62. Isnatani wasituna talibatan. 63. Tiga salah satun. Salah satun wasituna taliban. Salasun wasituna talibatan. 64. Arba'atun wasituna taliban. Arba'un wasituna talibatan. 65. Hamsatun situna taliban. Hamsun wasituna talibatan. Okey, 67. 67. Sab'atun. Sab'atun apa wasituna taliban. Sab'un. Sab'un wasituna talibatan. Okey, 68. Samaniyatun wasituna taliban. Samanin wasituna talibatan. Okey, 69. 69. Is'atun. Is'atun wasituna taliban. Is'un wasituna talibatan. Okey. 70. 70 sab'una taliban. Sab'una talibatan. 71. Wahidun. Wahidun wasab'una taliban. Ihda wasab'una talibatan. 72. Isnani wa sab'una taliban. Isnan.
is apa ni? 92 Is Nathan is Nathani wasab'u is Nathani apa ni? Wasab'una talibatan. Okey. 73. 73 salah. Salah satun wasab'una taliban. Salah sun sab'una talibatan. Okey, 74. 74. 74. Arba'atun. Arba'atun wa sab'una taliban. Arba'un wa sab'una talibatan. 25. Hamsatun sab'una hamsatun wa sab'una taliban. Hamsun wa sab'una talibatan. Okey, 76. 76. Sittatun. Sittatun wa sab'una taliban. Sittun. Wa sab'una talibatan. Okey. 77. Sab'atun wa sab'una taliban. Sab'un wa sab'una talibatan. Okey. 78. Tamaniyatun. Wa sab'una taliban. Samanin. Wa sab'una talibatan. Okey, 79. Tis'atun tis'atun wa sab'una taliban. Tis'un wa sab'una talibatan. Okey, 80. 80 sama nuna taliban. Sama nuna talibatan. Okey, 81. Wahidun. Wa sama nuna taliban. Ihda wasamanu na ihda wasamanu na talibatan. Ihda apa? Ihda. Ihda wasamanu na talibatan. Okay. 82. Isnani sama nuna taliban. Isnatani sama nuna wa sama nuna talibatan. Okey. 83. 83. Salah satu. Salah satu wa sama nuna taliban. Salah satu wa sama nuna talibatan. Okey. 84. Arba'atun. Dia tak panjang. Arba'atun je. Dia tak ada alif. Arba'atun gitu. Arba'atun. Mana dia?
sama 80 wa 80 wa sama nuna toliban. Satu lagi lagi satu arbaun. Arbaun sama nuna wa sama nuna tolibatan. Okey, 85 85 khamsatun. Khamsatun wa tamanu tamanuna taliban. Apa tu? 85 untuk perempuan. Talibatan pula. 85. Talibatan. Tamanin. Wa samanuna talibatan. Okey. 66. Sittatun. Wa samanuna taliban. Sittun. Wa samanuna talibatan. Okey. 86 87. 7. 87. Sab'atun. Sab'atun wa samanuna taliban. Sab'un. Sab'un wa samanuna talibatan. Okey, 88. Samaniyatun wa samanuna taliban. Samanin wa samanuna talibatan. 89. 89 tis'atun. Wa tamani tamanuna taliban. Sab'un wa tamanuna taliban. 89 bukan sab'un. Tis'un. Tis'un. Tis'un was wa tamanuna talibatan. Okey, 90. Tis'una taliban. Tis'una talibatan. 91. 91 wahidun. Wahidun wa tis'una taliban. Ihda wa tis'una talibatan. Wahid sebab ada waw alif ya. Wahidun. Wah, ada alif. Wahidun. 92. 92. Isnani. Isnani wa tis'una taliban. Okey. Apa tu? Isnatani. Isnatani wa tis'una talibatan. Okey, 93. Salah satun tis'una wa salah satun wa tis'una taliban. Salasun. Alif ya. Alif. Salasun wa is wa tis'una talibatun. Talibatan. Talibatan. Dia kena mansub ya. Dia mansub. Mandut dia mansub. Okey. 94. 94. Arba'atun. Arba'atun wa tis'una taliban. Arba'un wa tis'una talibatan. Okey, 95. Hamsatun wa tis'una taliban. Hamsun wa tis'una talibatun. Kan. Hamsatun hamsun wa tis'una talibatan. Okey. 96. Sittatun wa
Tis'atun. Hah? Sekali? Apa sitatun sitatun wa tis'una tis'una taliban. Okay. Sembilan puluh enam. Tun. Tun wa tis'una talibatan. Okay. 97. Sab'atun. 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 Wa tis'una taliban. Tis'un. Tujuh sab'un. Sab'un. Wa tis'una talibatun. Talibatan. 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 98. Sama niatun. Wa tis'una taliban. Apa? 89. Sembilan puluh lapan. Sembilan puluh lapan. Apa ni? Samanin. Samanin wa tis'a. Wa tis'una talibatan. 99. Tis'atun. Wa tis'una taliban. Tis'un wa tis'una talibatan. 100. 100. Mi'atu talibin. Talibin, ya. So dia kena mudah ilahi, ya. Mi'atu talibin. Dia tak ada tanwin lagi dah, ya. Jadi semua ada tanwin, kan? Salah satun, salah sun. Yang ni tak ada tanwin lagi dah. Mi'atu talibin. Ini kena mudah ilahi, ya. Satu lagi. Satu lagi. Mi'atu talibatin. Beza ni dengan 3 dengan 10, dia mudaf, tapi dia punya mudaf ilahi dia jamak, ya. Yang ni singular, ya. Singular, yang kalau 3 apa ni, salah satu tulabin, ya. Dia yang ni bab dia 100, dia punya mudaf ilahi dia singular, yang tadi jamak, ya. 3 hingga 10 tu, ya. Walaupun dia idhafah, tapi dia mudhaf ilaihi dia jamak, yang ni mudhaf ilaihi dia singular, ya. Jadilah ni talib singular, ya. Dia mansub. Yang ni dia majrur sebab dia mudhaf ilaihi. Yang angka kelain tadi, yang kat atas tadi semua tak idhafah, ya? Tak, ni semua tak idhafah. Semua ni dia tak idhafah, ya. Dia taliban. Arba'atun wa ishruna. Ini marfu, ini pun marfu. Ada wa, ini ada tanwin, lah, sebab dia bukannya mudaf, ya. Arba'atun wa ishruna taliban. Ini punya ma'dud dia mesti singular mansub. Yang kalau 3, 13 pun sampai ini pun ma'dud dia singular mansub, ya. Pun sebelah lah, ahada asyara taliban. Dengan ihda ashrata talibatan. So all this 11 to 99, dia punya ma'dud dia singular mansub, ya. Yeah. Tapi 3 to 10, dia punya ma'dud dia idhafa, and then dia mudhaf ilaihi dia jamak, ya, yeah, plural. So salah satu tulabin ini mudhaf, tak ada tanwin. Salah satu tulabin. Sampai 100 pun mudhaf, mi'atu, tapi dia ini singular, talibin, ya. Mi'atu talibin. Jadi dia tanda bawah lah, ya.
Okay. Itu yang kena ingatlah dia punya kaedah. Kalau 100, kita go back di mudaf, mudaf ilahi, tapi mudaf ilahi dia singular. Right? Tengok 101, Salma. 101. Mi atu tolibin wa tolibun. So ni 100 dan satu dan wa tolibun ya. Dan satu lagi. Mi atu tolibatin wa tolibatun. Dia tak sebut wahid ya, dia sebut tolibun, tolibatun ya. Bukannya wahid ya, tolibun. Tolibun ni satu student lah ya. Itu kenapa dua kali dia wak? Yalah. Tapi ini tapi wak tapi dengan student balik. Talibun. Sebab talibin mi'atu talibin wa talibun. Ini cara dia cakap ya. 101 whatever makdud dia akan ulang balik ya. Dan mi'atu student jadi dia tak cakap wahidun ni. Ya? Wahidun mi'atun ni. Tak. Dia sebut talibun ya. Kalau kita nak cakap nombor tu 101 je tanpa murid tu macam mana? Wawahid lah, wawahid. Wawahid. Mi'atun wawahidun. Oh. Dia tak ada. Mi'atun wawahidun. Buka wawahidun depan macam tadi. Sorry, betul lah. Wawahidun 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 wawahidun. Tapi dia wahidun wa mi'atu. Tak. Selalu dia buat satu dulu. Mi'atun wa wahidun. Mi'atu wa wahidun. Okey. Ya. Oh, kalau kita cakap ada apa yang itu adat? Ada madud. Madud. Madud kita kena cakap mi'atu toli bin wa toli bun. Ya. Sama dengan 102 juga ya, Haji Rahman. Mi'atu talibin wa talibatin. Talibani. Wa talibani. Dan talibani dua student lah, dua student lelaki ya. Ini macam apa? 100 student dan satu. Ni 100 pelajar dan 2 pelajar. 100 pelajar dan 2 pelajar. 100 pelajar lelaki dan 2 pelajar lelaki ya. Yang ni mi'atu talibati talibatin. Talibatin wa talibatani. Just 101 dan 102 tapi 103 balik to the normal ya. Mi'atun wasalasatu tulabin. Sebab dia plural balik ya, dah tiga dah. Kalau macam ni senang masuk kita. Tiga. Satu dengan dua confuse. Tapi tengok salah satu tulabin bukan tulabin ya, tulab jadi plural balik ya. Tulab. Tiga ya. So 103 student. Sebab tu kalau ada 101 saja. Mi'atun wa wahidun. Ya, kalau 101 tak ada makdud, mi'atun wa wahidun. Mi'atun wa ihda. Wahidatun. Wa wahidatun. Kalau tu 102, mi'atun wa isnani. Mi'atun wa isnatani ya. Kalau bilanglah tak ada makdud dia. Yang ni pun kalau tak ada makdud, mi'atun wasala satun. Ya. Tapi sebab ada makdud, jadi mudah balik. Satu tulabin. Hilang tanwin dia. Kalau talibat pelajar perempuan. Salma? Mi'atun wasalasu. Wasalasu. Wasalasu tulibatin. Talibatin ya.
So kita bila tiga tu guna back tiga sampai sepuluh punya kaedah, and then back to jamak ya. Tapi kalau 100 mudaf mudaf ilahi dia singular. Kalau 103 ikut tiga punya kaedah balik ya. Bila tiga sampai sepuluh lah ya. Tiga sampai sembilan. Okay, 104. Mi'atun wa arba'atu tulabi. Mi'atun. Walaupun ada alif tapi sebut mi ya. Mi'atun. Mi'atun wa arba'u talibatin. Okey. Ini dia tak depa ini makdud dia maskulin. Tapi adat dia feminin ya. Kena ikut baliklah macam tadi ya, terbalik ya. Maskulin, feminin. Feminin, maskulin. Okey, 105. Mi'atun wa hamsatu tulabin. Mi'atun wa hamsu tulibatin. Okey, 106. Mi'atun wa sittatu tulabin. Wasitatu tulab, okay. Mi'atun wasitu tulabatin. Tolibatin. Ya. Okay, next one. Mi'atun wasab'atu tulabin. Mi'atun wasalasu tolibatin. Salah ni. Wasalah. Wasab'un ya. Sab'un ni silap ni. Itu sab'un. Yelah. Tujuh kan? Tujuh. Mi'atun wasab'atu wasab'u wasab'u tolibatin. Sab'u tolibatin. Okey ya. Itu 8. Ma'atun wasamaniyatu tulabin. Ma'atu mi'atun. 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 Walaupun ada alif dia bunyi mi ya, dia terbalik sikit ya. Mi'at dia jadi ada lain sikit ya. Walaupun alif bukan jadi ma ya, jadi mi ya. Mi'atun. Okey. Mi'atun. Watamani. Talibatin. Talibatin ya. Talibatin. Ya ni sebab dia apa domah tak ada carrier jadi wasamani ya. Wasamani. Talibatin. 8 susah sikit. Sama ni ya. 109. Mi'atun watis atu tulabin. Mi'atun watis un talibatin. Okay. 110. Mi'atun wa asharatu tulabin.
Ma'atun. Mi'atun. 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 Wa ashru. Wa ashru. Talibatun. Ada 11? Mi'atun. Wa ahada. Asyara. Taliban. Mi'atun. Wa ihda. Ashrota. Talibatun. Talibatan. Talibatan. 112? 112. 112. Mi'atun. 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 Wa salasu. Wa? Satu. Wa isna. Mi'atun. Apa? Wa isna. Wa isna. Asyara. Wa isna asyara. Taliban. Wa isna asyara taliban. Isna. Isna. Ya? Isna. Isna asyara. Macam ni lah yang kita buat dulu. Dua belas. Isna asyara ya. Isna asyara. 12. Kita balik macam untuk belasan dulu ya. We go back to that one ya. Diulang balik ya. Mi'atun. Wa isna asyara taliban. Kalau perempuan. Mi'atun. Mi'atun. Isna ni. Isnata. Isnata. Isnata asyara. Asyrata. Asyrata. Talibatan. Isnata ya. Isnata. Asyrata. Talibatan. Ya. Mi'atun. Isnata. Asyrata. Talibatan. 113. 113. Mi'atun salasatun. Salasata. Salasata. Dia belas-belas ni dia tak ada tanwin ya. Salasata. So, jadi mi'atun salasata. Wa ada wa. Wa salasata. Asyara. Asyara eh kalau yes. Itu kan. Yes. Muzakkar. Taliban. So mi'atun salasata wa salasa. Salasa. Asyrota. Talibatan. So mi'atun wa salasa asyrata talibatan ya. Dia punya satu kena opposite ya. Batu salasa ya. Salah. Salasa. Salasa asyrata. Talibatan ya. Mi'atun wa salasa asyrata talibatan ya ni. Mi'atun wa salah satu ya. Salasata. Salasata. Salasata asyara. Taliban ya. Salasata asyara taliban. Mi'atun wa salasa asyrata talibatan. Ya. One digit mesti opposite dengan ma'dud ya. Jadi ini sebab ni masculine jadi feminine lah. Salasata asyara. Dia semua mansub ya. Salasata asyara. Salasa asyrata. Talibatan. Okay. Okay. Ya, balik yang 13, 11 sampai
19 ya. Ya. Ni tu ulang kaji balik belas-belas ni. Dah lupa dah. Dah lupa. Tak apa. Dah lupa. Ya, 14. Ya Rahman, 14. 14. Arba'ata mi'atun. Mi'atun. Mi'atun arba'ata. Wa wa. Ada wa. Mi'atun wa arba'ata. Isra. Asyara. Asyara. Taliban. Taliban. Atas 14 perempuan. Mi'atun wa arba'a. Arba'a. Wa arba'a. Asyara. Asyrata. Asyrata. Talibatan. Asyrata. Mi'atun wa arba'a. Asyrata. Talibatan. Ya. Okay, 115. Mi'atun. Hamsata. Wa. Mi'atun wa hamsata asyara taliban. Mi'atun wa hamsa. Hamsa wa hamsa asyrata. Asyrata talibatan. Dia bukan asyara, ini asyrata ya. Asyrata. Asyrata. 116. Mi'atun. Mi'atun. Sit. Wa. Wa sittata. Wa sittata. Asyara. Taliban. Taliban. Betul. 16. Perempuan. Mi'atun. Talibatan. Mi'atun wa sittun sitta wa sitta ashrata talibatan. Okay. 117. Mi'atun sab'at mi'atun wa sab'ata ashara taliban. Mi'atun wa wa 17 ya sab'a. Mi'atun wa sab'a ashrata talibatan. 118. Mi'atun wa sama niyata. Sama niyata ashara taliban. Okay. Mi'atun. Wa samania. Samania. Ashrata. Talibatan. Asanti samania. Samani. Samania. Ashrata. Talibatan. Okay. Samania. Ya ni boleh bunyi ya, sebab dia fasa dia boleh carry ya. Samania. Jadi samani sebab dia tak boleh buat damah. Damah dia tak boleh carry. Jadi samani lah. Samani. Talibat. Dan ni sebab fasa dia boleh carry ya. Samania. Ashrata. Okay. 119. Mi'atun wa tis ata. Okay. Mi'atun wa tis ata asyara taliban. Mi'atun wa tis a asyrota talibatan. Okay. Kalau 13 student Taliban apa dia? Haji Rahman. Apa tadi? 13 student lelaki. 13 student lelaki. Salah Salah Sata.
Salah satu asyara taliban. Kalau talibatan? Kalau talibatan salasa. Salasa asyarata talibatan. Kalau 14 student ni, Salma, lelaki? Arba'ata asyara. Taliban. Taliban, okey. Kalau talibatan? Talibatan asyrota talibatan. Kalau 16, Haji Rahman? 16, sitata. Sitata. Asyara. Taliban, ya. Hello? Hello? Ya. Yeah. Oh, okay. Ada. Kalau ada. Talibatan? Sita. Sita asyrota. Talibatan. Asyrota talibatan. 18, di Salma? Salma? Samaniata. Samaniata asyara. Taliban. Kalau female student? Female samania asyrota talibatan. Okey. Baik, boleh ikut. Sekarang kita berhenti kat 200 kan, 200. Ya. Ya, Rahman, 200. Yang ni leceh sikit lah sebab nak kena tengok lah benda tu, tak boleh macam exercise tadi tak payah tengok. Ini nak baca situ je. Asyarota dengan asyara tu suka terbalik-terbalik lah. Yes. Ini asyara jadi asyrata ya. Tak ingat untuk yang mana, untuk female dengan male. Muzakka. Asyara muzakka. Muzakka. Asyara. Asyrata feminine ya. Sebab biasa kita terbalik kan yang itu nombor lain, jadi panggil bila muzakka punya asyrata. Jadi sekarang dia balik-balik betul tu jadi confused. Memanglah confused. Belasan ni confused sikit ya. Okey, ada soalan? Tengok dia ni, kalau 10 asyarah kan, asyaratu ya. Kalau untuk muannas ya. Muzakkar. Kalau ni muannas tapi sebab dia punya ma'dud dia muzakkar, asyaratu ya, tulabin. Yang ni asyru talibatin. Tapi yang ni asyrata talibatan. Yang ni asyara talibat. Balik lagi ya. Kalau 10 tu asyaratu. Lepas tu yang 10 untuk perempuan, asyru pula. Ya. Tu nak kena ingat, yang ni asyrata, yang ni asyara. Okey. Okey. Itu ada 10 dah. 10 dengan 11, dengan 11 hingga 19 dah lain pula ya. Yang ni asyaratu. Yang ni asyrata. Yang ni asyru, yang ni asyara. Right. Nombor ni kena biasalah, memang susah nak ingat. Kita nampak dia tahu lah kaedah dia, tapi bila nak ingat balik tu susahnya. Jangan pakai. Okey. Yeah. Saya pun confuse juga lalu. Kadang-kadang apa benda. Alright, kalau tak ada soalan lain? Okay, lah. Number ni kena slowly lah. Alkohol dia memang a bit susah nak. Yalah, sebab jangan pakai.
Saya pun jangan pakai, memang susah ingat kan. Saya pun jangan ingat, susah ingat. Memang jangan pakai. Right? Yes. Kalau dapat ingat tu baguslah. Oh. Yang puluh-puluhan senang, yang puluh-puluhan senang. Dia sama je. Sama je yang Zakar, yang belah-belah ni susah sikit, tapi lah. Belah biasa, okey, insya-Allah. Ini baru bilang 1 2 sampai kan. Itu first, second, third, fourth lain pula ya. Fraction lain pula, fraction. Yeah. Apa dia? Fraction. Fraction. Fraction lah, fraction lain pula. Yes. Fraction lain lagi. Alright. Yes. Kalau tak ada soalan, kita tutup atas bilik sifarah. InsyaAllah. Subhanallah wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.